Marilah mari pergi mengundi. Jangan lupa kewajipan pada negara. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu kembali di Kursi Panas bersama saya Nick Sren Kak Rahman. Makin panas hari ini dengan tetamu kita buat kali kedua saya menjemputnya kerana katanya video berkenaan begitu viral dan ada marah itu ada marah ini tapi apa pun fakta yang kita kena dulukan dengan without fear of Dan di studio saya perkenalkan lagi sekali YB uh, Sensasi, minggu lepas YB, YB Rony merupakan adun Sungai Pelek dan juga Ahli Jawatankuasa Tertinggi Pusat DAP. Terima kasih. Terima kasih. Apa khabar semua? <laughs> Okey. YB, okay. YB dikhabarkan baru balik daripada Tambun, YB. Ya, eh? semalam. Hmm. Pasti ada cerita panas yang boleh dikongsi dengan penonton kita, YB. Hmm. Hmm. Saya rasa... Datuk Sri Anwar Ibrahim dia buat keputusan untuk bertanding di Tambun adalah satu langkah yang bijak walaupun orang kata berisiko besar memang berisiko sebab itu kawasan bukan bukan kawasan uh, Pakatan Harapan bukan kawasan PKR dia di itu di kawasan uh, Peja ha? Huh? Peja uh, dulu Husni ha? Huh? Okay. okay. Tapi saya nampak uh, mood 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 okay. So nampaknya Anwar sedang uh, leading lah, okay. sedang leading leading. Tapi kena pasukan Anwar saya rasa kena kena cendera kena lebih mantap lagi lah, uh, belum menang lagi lah. Okay. Tapi saya kata langkah itu bijak walaupun berisiko kerana dia nampak telah mengadakan satu momentum eh, untuk Perak pada keseluruhannya. Dia, dia tengok sejarah Perak selalu kalau P, kalau PR menang pun majoriti satu dua kerusi, PH menang pun satu dua kerusi, BN menang pun satu dua kerusi. Jadi ketidakstabilan ini tidak baik untuk untuk Perak. Saya nampak uh, gelombang besar kerana Anwar mengambil risiko untuk bertanding di, di Perak jadi besar kemungkinan lah, saya rasa kerajaan negeri akan jatuh kepada tangan uh, PH dan uh, dengan majoriti kerusi yang lebih banyak daripada dulu bukan lagi satu dua kerusi sekurang-kurangnya lima enam kerusi ha, ini satu cerita yang baik untuk orang Perak sebab kestabilan politik itu sangat penting tambah lagi kalau kerajaan PH dia akan menjaga kepentingan rakyat kerana Anwar berjiwa lah. dia akan uh... sekarang Perak saya nampak banyak problem dia ada problem petani yang tak ada tanah walaupun dia sudah 30 tahun 40 tahun uh, uh, tanah kerajaan tetapi kerajaan tak boleh tolong so ini nombor satu. saya tengok sekolah-sekolah Cina, India, agak Melayu agak sana saya nampak banyak yang perlukan uh, bantuan. Saya sudah jumpa dengan komedi uh, uh diri saya. belum lagi, sekali pun belum lagi uh, buat ceramah. Sebab saya rasa saya nak kalau awak mau memahami masalah betul-betul, bukan melalui ceramah. Ia kena berjumpa dengan uh, community leaders, itu pemimpin-pemimpin tempatan orang yang menjaga toko, orang yang menjaga jaga uh, itu pertubuhan, orang yang menjaga sekolah dia uh, cakap dengan petani secara terus, ayu uh, tahu problem dia. So, I nampak Perak dari segi eh uh, development eh uh, tak ada teruk. Jauh di belakang uh, Selangor Johor, Penang, jauh. Mungkin lebih baik daripada Perlis saja. Jadi, jadi kali ini uh, mengikut sejarah, Perak belum ada ada seorang Perdana uh, Menteri. Tak ada seorang Perdana Menteri dari Perak. Ha? Huh? Dulu Tengku Atraman Kedah, Madil Kedah, uh, Tun Razak, Pahang, kucing on Johor, Abdul Barawi Pulau Pinang, Najib balik pada Pahang, Ismail Sabri Pahang, Muhyiddin Johor. Tak pernah ada seorang Perdana menteri dari dari Perak, ah, ini satu peluang untuk orang Perak. Kalau saya kalau saya kalau saya warga Perak, warga Tambun, tak ada pilihan lain. Lagi pun Anwar dia berpengalaman. Bila dia jadi MOF, dia di, diberi uh, uh, kehormatan. Best uh, Finance Minister di Asia. Pernah jadi timbalan Perdana Menteri. So saya rasa peluang yang baiklah untuk orang Tambun, untuk orang Perak. Okay, YB. Saya nak tanya YB lah. Hmm. So, ramai yang rasanya belum uh, ada jawapan. Lah. Kalau saya skru mana-mana, tengok media ataupun statement mana-mana, individu pun. Uh, even Datuk Sri Anwar Ibrahim sendiri tidak mengulas mengapa beliau ke Tambun. Pada awak, YB, kenapa YB? Daripada ke kerusi yang memang saya rasa ialah ke Port daripada Penang ke Port dan ke Tambun. Saya tanya orang pekiah. Mereka pun kuatir juga. ...takut orang lain yang menang... ...bakal berdramatik tak boleh menang. Jadi... ...saya tak khawatirlah. Saya rasa... ...dia boleh menang tambun. Cuma... ...belum cukup kerusi untuk Putrajaya. Belum. Setakat ini saya rasa... ...90-200. Rafizi ya, positif sikitlah. Dia kata sudah ada 100 lah. Dan saya, saya nampak macam... ...lebih daripada 9 10, memang ada lah. 100. Jadi nak menang lagi kena ada kena kena ada pakatan dengan parti-parti yang lain seperti GPS di Sarawak. Saya rasa GPS akan menang besar di Sarawak. Jadi GPS kalau dia boleh demi kepentingan ataupun keharmonian ataupun perpaduan Malaysia yang tulen maksudnya uh, bukan Semenanjung saja tetapi pakat dengan uh, East Malaysia khasnya Sarawak, ha? kalau boleh campur campur uh, Sabah lagi baik dia jadi satu kerajaan yang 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 stabil yang boleh menjaga kepentingan bukan sahaja Peninsular Semenanjung dan juga Sabah dan Sarawak. Sebab saya nampak uh, politician ataupun political leaders di Semenanjung memang tidak mengambil berat pada kepentingan Sabah Sarawak sejak bertekah sampai sekarang. Jadi saya berani katalah orang Penang orang semenanjung selalu buli sama orang Sarawak dan Sabah. Jadi keadaan ini tidak sehat dan perlu di ada perubahan lah. dan saya percaya kalau GPS boleh pakat dengan uh, dengan uh, PH ya di Semenanjung itu satu formula yang paling baik untuk Malaysia. Tapi sebab itu saya minta pengerusi DAP sendiri, pengerusi DAP meminta maaf kepada uh, meminta maaf kepada GPS kerana dulu dia sudah sudah kira tidak tidak bersopan pada GPS katakan kerajaan GPS mungkin bankrupt dalam masa dua, dua tahun. Itu benda macam itu tak baik. Jadi kalau dia boleh minta maaf mengaku salah dia ini akan memberi satu this will pave a way huh? to repair the relationship itu hubungan di antara PS dengan GPS akan bertambah baik. Jadi jika perlu uh, untuk perpakatan jadi saya mintalah pengerusi DAP meminta maaf tapi kenapa Datuk Seri Anwar pilih Tambun YB adakah kerana Ahmad Faizal ataupun ada sebab lain kenapa Tambun itu saya pun tak boleh jawab cuma saya tahu secara uh, bertanding di Tambun kerana kerusi itu bukan kerusi PH okay. tradisional dia akan memberi satu semangat. Dia akan bangkitkan satu fighting spirit untuk seluruh Perak, seluruh Malaysia. Okey. Ini satu strategi walaupun berisiko tetapi memang satu strategi yang baik dan yang berani. You tahu lah, pengundi kita dia perlukan semangat yang ataupun perlukan excitement untuk keluar mengundi. Setahu saya, banyak lagi, ramai lagi sebagai fansitters duduk atas pakar. Orang yang duduk atas pakar itu, dia tak akan undi kalau tak ada excitement. Tak ada benda yang mendorongkan ataupun memberi semangat dia. Uh, dia, dia, rasa tak mau mengundi. Tapi kalau benda macam ini, dia nampak, oh ini keberanian. Saya percaya keberanian saudara Anwar Ibrahim setinggi sebanyak boleh uh, mengembalikan semangat kepada orang yang yang sudah kehilangan semangat untuk keluar mengundi. Saya saya percaya. Jadi sebab itulah saya rasa ini satu langkah yang yang yang, yang baik. Okay, baby, saya nak bertanya berkenaan dengan parti DAP sendiri Ubi. Kebanyakan parti-parti lain Babi, uh, calonnya DAP dulu ada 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 gunakan taktik, ada gunakan strategi ini okay. seperti uh, Lim Kisiang. Walaupun dia tahu Johor satu tempat yang susah, dia pergi Johor. Lepas tu dia membangkitkan satu gelombang besar. Lepas tu dia boleh menang besar di Johor. Menang besar di Johor, lepas tu menang di Putrajaya. Tapi malangnya kali ini pimpinan DAP sudah kehilangan semangat itu. Semua saya tengok tokoh-tokoh besar DAP ya, semua semua duduk di kawasan yang selamat. Tak ada seorang yang berani ambil langkah yang berani. Tak ada. Saya pun rasa kesian lah. I mean, rasa rasa DAP sudah sudah tak macam dulu lah. Ada semangat macam uh, apa yang dibuat oleh saudara Anwar Ibrahim. Okay. Tapi YB, kalau menyentuh berkenaan dengan calon-calonnya, DAP, dia boleh letak sesiapa saja di tempat yang DAP maksudnya ...sokongannya kuat. Letak mana pun menang juga. Apa dia punya? Cara itu... Dia? ...unik pada TAP kan? Dia rasa. Hmm. Tapi cara itu... ...bukan satu cara yang sangat baik. Okay. Bukan sangat baik. Cara yang lebih baik ialah... ...calon daripada kawasan itu... ...datang dari... akar Umbi. Maksudnya... ...ahli-ahli eh, biasa... ...di kawasan tempatan itu... ...campur dengan orang-orang di dalam dari komuniti itu. Okay. Ini cara Labour Party dan konservatif di United Kingdom. Itu cara lebih baik. Dengan cara itu, maksudnya orang tempatan dia screen dulu. Cara itu pemilihan calon itu lebih demokratik. Kalau semua ikut cakap pimpinan besar, dia letak-letak sini sana. Kalau dia betul okeylah, kalau dia silap macam mana? Kalau dia dapat info yang tak betul macam mana? Dia hantar orang yang sudah sudah berbengal-bengal tetapi tidak tidak turun padang. Ha? Tapi boleh menang, tapi orang orang tempatan tak tak suka sangat. Tak suka sangat. Kalau bolehlah uh, pilihlah calon yang disukai oleh akar umbi dan orang tempatan tempat itu. Itu lagi baik. Saya nak minta YB komen berkenaan dengan apa tu statement daripada C4YB dengan beberapa isu yang diketengahkan yang memang sangat menarik untuk dikupas sebenarnya berkenaan dengan kalau boleh calon tu jangan ada kepentingan bisnes dan politik dan sebagainya YB Politik dan bisnes kalau boleh dipisahkan kalau boleh politik dengan bisnes dipisahkan Jadi Memang ada konflik of interest lah, kalau orang yang kaya ataupun anak yang kaya, ataupun ahli keluarga dia uh, bertanding. Sebab apabila ada konflik interest di antara politik dengan bisnes keluarganya, calon yang ada kepentingan keluarga itu ada bisnes tu, macam mana dia buat keputusan? Susah kan? Kalau pilih kepentingan rakyat, kepentingan negara, dia bercanggah, dia bertentangan, bertentangan dengan kepentingan bisnes ataupun family family interest. Kalau pilih family interest dan sebagainya, dia bertentangan dengan kepentingan rakyat ataupun kepentingan negara. Dia, ini konflik of interest akan berlaku. Susah untuk orang yang menang itu ataupun uh, ahli parlimen ada adun, adun yang itu untuk membuat keputusan yang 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 bijak susah sebab dia akan nampak buat ini pun salah buat ini pun salah. Sebab itu C4 apa yang dikatakan oleh C4 memang betul. Jadi saya pun hairan mengapa ada orang orang tak sebut nama pun. Dia sendiri uh, melompat katakan uh, uh, C4 tak betul dan sebagainya. YB merujuk siapa Yobi? Saya merujuk Yobi lah. Yobi memang kepentingan uh, bisnes yang besar. Memang besar, semua orang tahu. Jadi kalaulah berlakunya, in the future lah, berlakunya ada konflik interest di antara uh, konglomerat ataupun syarikat korporat besar itu dengan uh, interest of the society ataupun uh, interest of the people or the country, macam mana dia pilih? Yang dikatakan oleh C4, dia dia berasas kepresidenan. Hmm. Jadi itu yang boleh saya katakan uh, sedang dan telah pun berlaku di Amerika Syarikat ni. Kan? Contohnya Donald Trump sendiri. Donald Trump dan juga memang nampak hmm. sebab dia corporate corporate besar. Hmm. Jadi bila dia jadi presiden suka tak suka dia akan memihak pada bisnes dia. Mana ada seorang boleh sampai dia boleh membinasakan bisnes dia untuk kepentingan negara. Trump tak tak menunjuk itu. Ada ada orang beritahu saya uh, berdana menteri yang sekarang ada di UK, Sunak. Eh? Dia datang dari satu keluarga yang sangat sangat kaya. Saya pun khawatir juga. kalau ada <laughs> ada konflik interest pelaku, eh? dia kena pilih keluarga dia ataupun pilih UK. Mana dia mau pilih? Sebab itu, Sifu betul. Orang yang ada kepentingan uh, bisnes, macam taksin di Thailand. Lah. Dia memang tycoon. Ha? Lah. Tapi pada masa apa, dia jadi Perdana Menteri. Ada konflik of interest. Sebab itu, dia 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 turun. Dia turun. Jadi, lebih baiklah orang yang kepentingan bisnes besar jangan masuk politik kerana politik dengan politik dengan bisnes kena ada perpisahan. YB, kenapa banyak maksudnya yang dicanang oleh Pakatan Harapan sendiri melihat calon Perdana Menteri daripada Barisan Nasional adalah Dato' Sri Ahmad Zahid sedangkan banyak statement daripada pemimpin tertinggi ataupun top 5 daripada BN, UMNO masih lagi mengekalkan Dato' Sri Ismail Sabri. Naratif Bihis lain ini senang dijawablah dalam minda dan pemikiran orang ramai zahid tidak sesuai langsung jadi perdana menteri tak ada seorang suka zahid melainkan keluarga dia Saya tak saya tak tentulah tak ada orang pilih zahid sebab orang tahu kalau zahid jadi perdana menteri akibat buruk mungkin dia akan gunakan kedudukan sebagai Perdana Menteri itu untuk menggugurkan semua kes mahkamah. Besar kemungkinan dia akan gunakan, menggunakan influence dan power dia untuk uh, mengampun Najib. Ha? Orang benda ini orang kuatil. Lah. Saya pun kuatil juga. Saya kuatil kalau, kalau orang macam Zahid jadi Perdana Menteri, mana tahu dia mengembalikan ISA. Eh, ini teruk ni. Jadi, uh, jadi kita tak nampak Zahid akan jadi Perdana Menteri. Tetapi, kena ingat, Ismail Sabri nampaknya sudah kehilangan peluang itu. Kerana 12 orang yang yang, yang rapat dengan dia. 5 orang menteri, mantan menteri, empat uh, orang uh, mantan timbalan menteri, dan beberapa ali parlimen mantan parlimen yang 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 rapat dengan uh, dengan uh, Ismail Sabri macam Norma, macam Anwar Musa, macam uh, macam uh, Shahidan Kasim dan lain lah, Semua kena di di panjau. Jadi tak akan Ismail Sabri jadi perdana menteri. Tetapi image dia pada orang publik lebih baik daripada Zaid Hamidi. Sebab itu, UMNO pun faham sebab itu mereka tidak mengakulah uh, bila BN menang besar, UMNO menang besar, uh, Zahid akan jadi Perdana Menteri. Tak berani mengaku. Tapi kita nampak sangat, Zahid akan jadi Perdana Menteri. Sebab itu saya rasa perlumbaan kali ini ya di antara Zahid dengan Anwar. Tak ada Mahathir, tak ada Muhyiddin, tak ada Ismail Sabri. Tak ada Syafiq Abdad, tak ada Hadi Awang, tak ada orang lain, tak ada. Kalau bukan Zahid, Anwar. Kalau bukan Anwar, Zahid. Dari uh, analisa mungkin yang telah dibuat oleh YB, ya? setakat ini kedudukan parti-parti siapa yang mudah lebih untuk tiga atau empat hari berkempen lebih? Pandangan YB. Saya rasa UMNO mendahului di kawasan Melayu. PH mendahului di kawasan China kawasan campuran belum nambah lagi. Jadi saya rasa the real battle is not in the Chinese area, is not in the Malay area, is in the mixed area. Di tempat ada 17% ataupun 60% Melayu yang lain bukan Melayu. Tempat macam tu. And kebetulan tempat macam tu adalah semi urban, semi rural tempat macam itu. Macam uh, macam uh, Sungai Polo, macam Tanjung Malim, uh, tempat ini eh, hangat. Apa pandangan YB? Eh? Uh, juga menampilkan tiga orang individu yang popular. Contohnya KJ, uh, Tengku Zafrul, Isyam Jalil. Yang crowd dia boleh tahan, Isyam maybe? Isyam di Sya'alam, kan? Eh? Di Sya'alam. Ah, Sya'alam. Uh, itu satu tumpuan. Lah. Uh, Sungai Pulu memang tumpuan lah. Safru pun tumpuan lah. Sekarang saya nampak macam 50-50. Tapi kalau yang saya tanya saya, saya mau PH menang lah. Satu undi untuk KJ adalah satu undi untuk Zahid menjadi Perdana Menteri. Sama lah. Kalau you suka sangat uh, uh, Safru dan siapa lagi tu? Isham. Isham tu. Uh, yang nampak ada potensi itu, kemenangan mereka ada akan tambah, tambah kepada Zaid Habidi. Adakah kita ni mau? Kita kena ingatlah. Sebab itu saya minta uh, semua pengundi di kawasan tiga-tiga ini, demi kepentingan negara, itu dari hati saya, uh, hati rendah diri dah. Saya minta orang uh, pengundi di kawasan ini beri undi kepada calon Pakatan Harapan. Tadi di awalnya Wabi ada sebut uh, apa tu boleh kita katakan uh, top gun top brass daripada DAP sendiri dah pasif. Kenapa Wabi? Sebab saya sendiri pun kurang ceramah, kurang, kurang menarik, siang pun kurang. Bagi saya lah. Dalam keadaan kita tahu ada 30% pengundi yang dulu menyokong kita, tak mau keluar mengundi. Kita tahu kan? Sebab ini telah ditunjukkan, dibuktikan di di pilihan raya negeri termasuk Melaka, Sarawak dan Johor. Johor. Jadi logically ya, pimpinan DAP sepatutnya buat benda macam Anwar. Orang yang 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 ada nama, yang sudah ada kira-kira pemimpin besar itu kena berani sikit. Pergi tempat yang susah sikit Tapi sekarang nampak Tempat yang susah semua bagi Lightweight Dia bagi lightweight Macam uh, Macam Wika Siong Dia bertemu dengan seseorang lightweight Macam uh, Bentong Leo Tiong Lai Kita pun hantar lightweight Saya tak setujulah Tapi saya tak boleh buat apa Sebab saya memang tak ada kuasa Atau mana-mana untuk untuk uh, menentukan siapa boleh jadi uh, calon yang sesuai. Tapi saya rasa hantar lightweight kepada kawasan yang, yang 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 yang, yang kita susah menang, bertembung lagi dengan heavyweight uh, parti lawan, saya rasa tak masuk akal. Kira-kira okay, saya tanya YB berkenaan dengan... Walaupun... Dia tidak dapat membangkitkan semangat, fighting spirit tak ada. Okey, berkenaan dengan parti PKR ni walaupun bukan parti YB tapi masih dalam pakatan harapan kan. Bila Anwar Ibrahim mengetuai PKR dengan adanya Rafizi di samping dan kat situ dah nampak seperti sokongan ke arah Rafizi kerana pengundi muda dah semakin ramai. Berbanding dengan Anwar, Rafizi lebih nampak berat diterima ramai. Apa pandangan YB? Saya rasa revisi dia ada tarikan dia. Sebab dia memang orang muda, dia memang uh, ada rekod yang baik, rekod yang dia berani sehinggakan dia dia ...sehingga sehinggakan dia tak jadi tak jadi uh, calon dalam pilihan ke 14 Lepas menang pun tidak diberi apa-apa jawatan kerana kerana Mahathir tak suka dia. Macam Mahathir tak suka saya lah, kita tak ada apa-apa catatan. Tapi dia masih boleh kembali kepada arena politik. Ha, ini kita kena kena puji dia lah. Dan uh, memang betul dia ada tarikan dia diri sendiri. Tetapi pada keseluruhannya orang yang lebih sesuai untuk menjadi perdana menteri adalah Anwar Ibrahim, bukan lagi bukan lagi Rafizi. Tapi Rafizi ada ada future yang baik. Ah ha, kalau dia boleh bertubuh selumus, kalau boleh dia dia nampak dia boleh bekerja sama dengan semua orang. Ada orang komplain uh, orang lain susah mau bekerja sama dengan Rafizi. Jadi saya minta Rafizi uh, take note juga lah. Huh? Sebab you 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 pakai seorang pemimpin, you kena boleh bekerja sama dengan semua orang lain semua orang. Maksud apa? Maksudnya you boleh you senang bekerja sama dengan orang lain. Itu itu persepsi penting. Antara parti ke ataupun di antara dalam parti? Antara parti antara siapa-siapa pun. Tapi saya tidak ini tidak bermaksud you boleh buangkan nilai prinsip dan apa-apa uh, uh, kepercayaan tidak. Maksud saya sikap kena rendah diri dan sebagainya. Ini satu komplain uh, terhadap uh, lah, Tapi saya rasa Rafizi masih muda dia banyak peluang untuk men men menyusulkan diri uh, buat perubahan untuk supaya dia jadi menjadi seorang yang lebih lengkap lebih lebih uh, boleh menerima pandangan orang lain dan sebagainya. Mungkin hmm. kita berhenti lihat sekejap ya. Kita jumpa selepas ini. masih bersama saya di kursi panas. YB, dari awal kita berbual YB, hmm. saya melihat boleh saya katakan YB sangat positif kepada PKR. Seperti nak berpindah ke parti. PH. Itu. Oh. PH. Pakatan Harapan. Okey. Okay. Bukan PKR. <laughs> Pakatan Harapan. Nah. Okay. Titik eh? Ya. Yeah. Jadi adakah ura-ura yang kata YB akan keluar parti DAP itu benar? Benar sebab uh, saya rasa lah besar kemungkinan kerana saya sekarang tak boleh keluar. Saya saya khawatir lah, kalau keluar sekarang ada impak pada PH, uh, ada impak pada penduduk di Sungai Pilih. Dia akan kehilangan adun uh, selama 4-5 bulan. Tak tentu. Uh. Jadi saya tak mau benda ini berlaku. Sebab itu saya hold on. Saya belum keluar lagi tapi rancangan saya saya akan keluar selepas Dewan Negeri Selangor dibubarkan saya akan keluar itu rancangan saya Okey. adakah sebab mereka tidak mendengar YB dan YB tak suka mereka tak dengar dan YB nak keluar adakah macam tu sebab saya kalau saya stay pun tak berguna sebab sejak pindahan uh, pindaan pada perlembagaan saya tidak lagi saya tak boleh lagi bersuara kalau saya bersuara saya di, saya akan di, di, dipecat dengan uh, secara otomatik diperhentikan secara otomatik dia orang ini main main perkataan nah playing with the words lah saya akan diperhentikan diperhentikan tu macam dipecat lah so saya stay pun tak guna sebab saya memang mau terus bersuara kalau saya tak boleh bersuara apa gunanya saya saya kekal sebagai uh, ahli DAP malulah saya kalau saya tak berani bersuara macam macam penyanyi tak boleh buat konsert, tak boleh buat album, tapi terus mau jadi penyanyi, tak ada lah, tak boleh lah. So saya terpaksa keluar. Bukan saya suka sangat parti itu bagus, tapi pemimpin sorry Okay, Wabi. Saya nak undur sikit ke belakang Wabi. Tadi Wabi kata Setakat ini, penerimaan kepada Pakatan Harapan masih lagi kata, belum sepenuhnya. Dan sebagai pencabarnya adalah barisan nasional. Jadi, seandainya benar dan perlu berlakunya perkongsian kuasa, YB, lagi sekali, adakah pada pandangan YB, Pakatan Harapan perlu melihat kebarangkalian untuk bersama dengan barisan nasional? Saya rasa itu tak sesuai. Okay. Tapi kalau dengan GPS, okey. GPS saja sebab GPS dia bukan Barisan Nasional. Dan polisi dia pun lebih lebih baik daripada Barisan Nasional. Barisan Nasional saya tidak boleh terima. Unless Barisan Nasional tukar polisinya, tukar konsepnya, tukar nilainya, tukar prinsipnya. Saya tak saya tak terima Barisan Nasional kerana dia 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 tidak mengutamakan kepentingan semua rakyat. Dia masih pilih kasih. Dia masih masih memegang kepada uh, ketuanan Melayu. Saya mau ketuanan rakyat ataupun ketuanan Malaysia. Saya tak mau ketuanan Melayu. Saya Cina. Saya pun tak mau ketuanan Cina, ketuanan India. Tak saya tak mau itu. Kita orang Malaysia. Kita mau ketuanan rakyat ataupun ketuanan Malaysia. Tapi bagi saya BN sejak dari dulu sampai-sampai tetapiilah pun ketuanan Melayu. Setahu saya AMNO selalu bully sama MCA MIC. Nampak sangat, nampak sangat. Jadi kalau PH kerjasama dengan dengan BN, dia akan bully sama PH. Kalau DAP masuk BN, BN AMNO akan bully sama DAP. Tak perlu teka teki itu. Ha, dia akan berlaku. Macam dulu PH, malam dulu DAP bersama dengan Mahathir, Mahathir budi sama PH, budi sama DAP. Ini akan berlaku. Saya rasa tak boleh crisis sama dengan BN. Tapi sama dengan GPS. Okey, bagus. Saya nak tanya YB, eh? adakah apabila YB menyebut tidak suka dengan ketuanan Melayu, YB seorang yang tak suka Melayu? Tidak. Kalau you translate ketuanan Melayu, it means Malay supremacy. Macam di negeri Amerika, ada white supremacy. Dia orang putih, tuan. Orang negro, orang orang Asia di Amerika, uh, bukan tuan. Tak betul. Sekarang dunia baru, semua orang sama rata. Semua orang patut diterima sama. Saksama. Saksama. Kalau ada ketuanan Cina, ada ketuanan India, ada ketuanan Hindu, ada ketuanan uh, Muslim, ada ketuanan Kristian, uh, itu itu bukan konsep yang baru. Itu bukan cara yang baru. Itu bukan dunia yang baru. Itu dunia purba lah. Kolok. Kalau YB melihat sekarang golongan a uh, beli babi, adakah mereka memberi perubahan? kalau PH menang di bawah Anwar Ibrahim eh? no more mahadil lah. no more mahatirism okey no more racism lah sebab sebab Anwar dia utama mengutamakan kepelbagaian uh, kaum keberbagaian uh, budaya keberbagaian agama itu Anwar okey jadi kalau dia jadi perdana menteri Malaysia ada peluang the Malaysian dreams is possible kalau dibawa orang lain sorilah. Saya tak nampak itulah. Saya nampak yang lain, lah, dia fokus pada kepentingan keluarga ataupun ke kepentingan kawan-kawan dia. Ataupun lebih teruk lagi dia kepentingan sendiri. Dia dia mengkayakan sendiri. Dia tidak berjiwa rakyat. Saya saya sokong Anwar sejak 20 tahun yang lebih kerana dia berjiwa rakyat. Dia berjuang untuk orang yang miskin. Dia berjuang untuk semua bangsa. Okay. Lagipun, dia dia boleh diterima seluruh dunia. Pemimpin di negeri China suka dia, pemimpin di Amerika suka dia, Eropah suka dia, Indonesia suka dia, Turki pun suka dia. Dia tak macam pemimpin yang lain. Eh? pergi luar negeri tak dapat langsung itu penghormatan. Jadi selepas ini bagaimana YB melihat keadaan politik kita YB? Saya khawatir juga sebab orang semua analis kata selepas GE15 eh, hmm. uh, tak ada satu parti ataupun koalisyen yang sedia ada itu boleh menubuhkan kerajaan dengan diri sendiri. Okay. Nampak macam itulah. UMNO pun tak boleh, BN tak boleh. Uh, PA pun nampak belum lagi, ah huh? belum lagi. Uh, itu yang yang PN itu lagi terulah orang sudah tak tak terima dia. Uh, jadi pesat uh, pembekuan, lah? tak ada satu coalition ataupun gabungan politik yang boleh memegang kuasa dengan diri sendiri. Saya rasa itu satu analisis ah yang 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 setakat ini tepatlah. Okey. Jadi kalau benda ni berlaku uh, terpaksalah ada ada perubahan dari segi perkongsian kuasa. Sebab itu saya saya haraplah saya harap PH boleh bekerjasama dengan GPS so, dan parti-parti di Sabah. Seperti dah ada laluan ke WB? pernah laluan ini sekarang nampak tak lancar kerana pengerusi DAP sendiri sudah offended GPS sebab itu saya minta dia mengaku salah apa salahnya kalau dia salah silap cakap cakap dia silap minta maaf supaya reda ha huh? supaya peluang untuk GPS memihak ataupun memilih PS sebagai partner selepas GE ...menjadi lebih cerah. YB, hmm. bercakap berkenaan dengan manifesto BN, TAP, Perikatan Nasional dan sebagainya... ...semuanya menyentuh berkenaan dengan rakyat. Jadi, secara... Orang politik, dia dia ah. pentingkan rakyat ke tak pentingkan rakyat ke... <laughs> ...dia terus akan cakap dia pentingkan rakyat. Orang politik, parti pun sama. Tapi YB orang politik. Saya pun orang politik, saya tahu sangatlah. Saya 41 tahun dalam DAP, saya tak tahu Orang politik, mana-mana parti, walaupun dia tidak berjiwa rakyat, dia akan kata dia berjiwa rakyat. Ini dia dengan kita rakyat kena tahulah. kena kena find out siapa yang betul betul berjiwa rakyat kalau dari segi cakap semua sama semua orang mau perhimpunan rakyat tak ada seorang pun tak mau perhimpunan rakyat tapi in the real reality in the reality ramai yang ke kepentingan sendiri selfish mere politician mana mana tempat pada orang yang bukan selfish mere politician ada sorilah kurang amat kurang YB, apa cabaran yang terbesar dalam uh, dunia ataupun kata situasi politik kita sekarang YB? Cabaran terbesar untuk uh, Pakatan okay. Harapan. Ekonomi sekarang hmm. tak tak bermaya. Okay. Inflasi bertambah teruk. Ha? ringgit terus merosot. Nilai mata wang ringgit. Okey. Kestabilan politik tak nampak. Hmm. Tak ada satu gabungan akan menang dengan majoriti yang besar. Tak nampaklah. Jadi pemimpin pun terus nak berrasuah. Pemimpin yang betul-betul berjiwa rakyat tak nampak, tak nambah lagi, tak ramai. Jadi kita punya cabaran memang uh, memang besar dan kita sudah sudah bukan saja tidak maju, kita punya daya, daya bersaingan eh, ataupun competitiveness eh, sebagai sebuah negara sudah sudah turun. Saya nampak jiran seperti Indonesia di bawah Jokowi, eh? Thailand, Vietnam, ekonomi mereka nampaknya lebih bermaya. Itu foreign direct investment jauh lebih besar daripada Malaysia. Kerana pimpin, pimpinan politik Malaysia kurang memuaskan. Satu dunia pun sudah tahu. Jadi jadi masa sudah sampai kita ada perubahan. Saya fahamlah uh, perubahan yang pertama pada G14 itu, di bawah Mahathir itu, kita semua orang kecewa, termasuk saya. Kecewa sangat. Tetapi bukan masa sekarang untuk membuat uh, ajar sama ataupun menghukum mana-mana parti termasuk Pakatan Harapan. Ini bukan masanya untuk menghukum uh, pakar harapan. Itu masa sekarang ada peluang untuk memilih uh, kerajaan yang baru. Kalau boleh, kerajaan yang berjiwa rakyat, iaitu pakar harapan. Di bawah Anwar Ibrahim. Jadi kita ada... You, you, sokong pada Anwar Ibrahim seolah you memberi sokongan kepada diri sendiri. You bagi peluang kepada diri sendiri. Kerana saya rasalah Anwar ada kewibawaan, ada ada pengalaman, ada jiwa besar untuk berkhidmat untuk Malaysia, membawa Malaysia uh, kepada tahap yang lebih tinggi. Ada peluang untuk mem memulihkan ekonomi, boleh menahankan kerosotan uh, uh, mata wang ringgit, uh, boleh mengawalkan inflasi, boleh menarik pelaburan dari luar kerana dia ada kawan ramai kan dan sebagainya. Dan dia boleh mengekalkan ataupun mengadakan kestabilan politik kalau dia, dia diberi mandat yang besar. Jadi masa sudah sudah sampailah. Kalau kehilangan uh, peluang ini, <laughs> saya khawatirlah kalau orang lain jadi Perdana Menteri, bukan Anwar Ibrahim, akibat buruk. Akibat buruk. Tak nampak ada sesuatu orang yang boleh uh, membawa kita, membawa Malaysia ke satu tahap yang lebih cerah dan cemerlang. Tak nampak selain daripada Anwar Ibrahim. Walaupun mereka daripada calon Pakatan Harapan? Belum sampai lagi. Orang yang muda-muda itu ada potensi tapi kira pengalaman dan sebagainya Belum ada lagi Belum ada Orang selalu kata Oh orang muda kita bagi can Itu betul, bagi can Bagi peluang tapi bukan semua orang muda yang boleh ada potensi. Ada yang pandai packaging, pandai main uh, social media. Nampak macam wah oh, memang memang tambahan, uh, tamban, memang memang cantik dan sebagainya, memang uh, mudah muda dan sebagainya. Tetapi sorrylah, bukan semua yang ada ada pengalaman ataupun ada ada substance itu belum ada lagi, belum nampak lagi. Okay, YB, apa pandangan YB berkenaan dengan bajet yang dibentangkan oleh uh, Datuk Seri Ismail Sabri baru ini? Itu bajet dah jadilah. Sebab tak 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 tak, tak lulus lagi. Itu sia-sia saja -sia lah. So, kita tunggu kerajaan yang baru, buat bajet yang baru. So, dari segi Siapa intipati... malas mahu memberi... Intipatinya, uh, Wabi? Oh, sorry? So, dari segi bajet itu sendiri, pecahan bajet tu memfokuskan kepada ABC. Pandangan YB? Saya tak mahu ulaskan bajet itu sebab bajet itu sudah jadi kosong lah tak ada. Tak ada no tak ada legitimasi sebab dia tidak diluluskan. Andai kata YB, Ha. Tun diterima dalam pakatan. Bagaimana dia tak boleh diterima pakatan sebab kerana uh, Rafizi cakap betul dia memang tak ada tarikan pun untuk mana-mana kaum. Cina tak suka dia, India benci dia, Melayu pun tak suka dia, Kadazan Dusun semua tak suka dia. Sebab tu baru-baru dia pergi ya, Sabah, oh, kerusi kosong banyak. Saya tak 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 kesian. Saya tahu memang ini akan berlaku sebab you buat banyak kesilapan dan dan, dan, dan ke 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 kesilapan dan juga kesalahan apabila dia jadi bertanding menteri dua kali. Jadi sekali lagi nak jadi sampai orang sampai suruh orang rumah kata dia nak jadi Perdana Menteri sekali lagi. Tapi satu tahun itu janganlah. Satu hari pun tak boleh. Satu hari pun jangan. Dia akan macam magician. Dia satu hari jadi satu minggu. Lepas tu jadi satu tahun. Tapi satu sampai dia sampai habis. Itu kebolehan Mahathir. Okay, baby. Dalam... Janganlah, um... jangan. Janganlah mahal lagi. <laughs> okay, dalam ramai-ramai pemimpin Wabi, tak kisah pada parti manalah. Di mana yang siapa uh, Wabi melihat mempunyai masa depan yang baik untuk negara? Tak kisah daripada... Selain daripada Wabi. Anwar Ibrahim, ya, yeah, at this point. Betul. Orang muda dalam PH uh, belum sampai masa lagi. Perikatan okay. Nasional? perkataan uh, Nasional ataupun Barisan Nasional? Seorang pun ada. barang ramai orang cakap KJ ya. Okey, KJ ini bagi saya dia gagal sebagai menteri. Kakak teruk. Saya bagi satu contoh saja. Nak dengar? Boleh. Vaksinasi. Sebelum vaksin dibeli, satu dunia sudah tahu vaksin Pfizer perlukan freezer yang istimewa. Awak pun tahu kan? Okey. Saya suruh, saya secara umum kata... Jangan beli vaksin yang perlukan freezer. Kerana freezer itu lebih mahal daripada vaksin itu sendiri. Tapi dia beli vaksin yang perlukan freezer juga. Mengapa? Dia tak berani jawab saya. Saya tulis surat kepada dia, saya mau jumpa dia, dia tak berani jumpa. Bila dia jawab secara terbuka pun tak, tak jawab soalan saya. Mengapa tak mau pilih vaksin yang tak perlukan freezer? Lebih murah. Sampai hari ini, dia pun tak beritahu kita harga kos setiap vaksin Pfizer yang dia beli itu berapa. Sampai hari ini kita tak tahu. Sekarang saya nak tanya dia, KJ. Dia, dia katakan 2 to 3 bilion telah digunakan untuk membeli freezer itu. Peti sejuk itu. Mana peti sejuk itu sekarang? Boleh jual kepada siapa-siapa, ataupun dibuang saja macam tu. Dia belum jawab. Cara vaksinasi kita ada 8,000 doktor, private doktor di mana-mana tempat, di long, di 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 kawasan rural, kawasan kampung, ah ha? long Pasir pun ada, ah. Ha? Saya punya kampung Cero pun ada klinik. Semua doktor-doktor ini mereka sudah tulis surat kepada KJ, kepada Muhyiddin. Kata mereka sudi dan rela bersama-sama membuat vaksinasi. Tapi reject. Dia nak buat itu besar-besaran. Sebab apa? Sebab komision. Mengapa tak mau tak mau gunakan uh, perkhidmatan doktor yang di seluruh negara. Lebih daripada 8,000 doktor Vaksinasi bukan susah sangat. Saya pun tahu, you pun tahu. Senang saja, suntik saja. Tapi dia tak mau. Mengapa tak mau? Kerana tak ada komisen? So bagi saya, KJ ini gagal. Tapi cara dia package ya. Macam dia seorang menteri yang ada potensi jadi Perdana Menteri. Sorry lah. Bagi cyber standard, dia tak boleh vaksinasi buat cara salah. Kalau dia gunakan cara doktor private itu, dalam 8,000 itu, campur doktor hospital itu, tak sampai 2 bulan, tak sampai 2 bulan, vaksinasi habis di Malaysia. Proses habis. Semua orang dapat vaksin. Tapi dia guna cara dia punya, 6 bulan pun belum habis. Eh, dalam bulan, 6 bulan itu, berapa orang sudah, sudah meninggal? Tunggu tu vaksin. Okey, Sorry lah, bagi saya berdosa. Vaksin yang tak tak perlu freezer, awak tak mahu beli. Under pressure baru beli sikit-sikit. Lepas tu beli Pfizer pun beli lebih. Saya kena, saya dengar. Kena buang. Adik tak berani jawab pun. Tak berani mengaku pun. Okey, Baby. Di awalnya kita... Sorry, Abah KJ. Ya. Di awalnya kita bercerita mengenai politik dan uh, perniagaan dan uh, kata perniagaan politik. Jadi ada orang kata Wabi masuk politik kena kaya. Siapa Ad... cakap? Orang cakap -cakap mau masuk, politik, mahu masuk politik, jangan masuk politik. politik sebab duit. You tak boleh buat duit dalam politik, Saya you kena kata, jadi kaya. Jangan masuk politik untuk mencari kekayaan. Okay. Kalau mau kaya, tak salah pun. Buatlah bisnes buatlah investment tak salah pun tapi demi mencari kekayaan jangan masuk politik jangan kotorkan arena politik ah, itu satu isu isu nombor dua tadi orang sudah kaya ataupun orang sebagai ahli keluarga yang sudah kaya dengan bisnes yang besar jangan masuk politik sebab bila ada konflik interest dia akan tak tahu mana dia mahu memihak, memihak, badannya. Sebab betul. itu C4 betul. betul. Betul Nanti Tapi dia... malangnya, nampak sangat ramai yang masuk politik untuk mencari makan. Ha? Itu kaki mencari makan. Orang kat, in my in my terminology lah, I call them career politician. Dia masuk politik, dia jadi adun, jadi MP. Walaupun tidak berprestasi yang baik, dia terus mahu itu kerusi juga. Banyak, many, many in DAP, many in any other party. Saya pun malas semasa sebut nama. Macam career politician, berbenggah-benggah jadi, uh, jadi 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 uh, mempok parlimen, tapi tak nampak apa apa jasa besar ataupun uh, ataupun betul-betul uh, uh, berkhidmat untuk rakyat. Terima kasih. Ini soalan. Uh, sejuk je YB sejuk Okay. saya masih sejuk <laughs> jadi saya nak tanya YB ya, siapa apa uh, idola tokoh politik di mata YB saya tak ada idola tak ada idola saya ada idola tapi idola yang saya ada itu semua sudah meninggal Okay. siapa YB Nelson Mandela Chow Eng Lai Gandhi Mau lagi? Boleh. Mother Teresa. Yang masih uh, ada sekarang? Yang masih hidup, saya tak mau sebut nama. Saya tak mau orang kadang saya bodek orang ini. Saya tak mau. Okey. Saya punya idola macam Tapa Singh. Macam Dr. Chen Man Heng. Hmm. Jadi soalan yang kedua yang sejuk ni Sejuk. Apa makanan yang YB paling suka? Makanan. Makanan apa? Laksa. Ha. Laksa. Nasi lemak pakte Jadi kalau hari biasa kalau Baik Wabi... Lagi. tak uh, contoh tak uh, ni cucu, cucu, lah cucuk cucu, otak otak-otak <laughs> cucuk udang cucuk udang otak-otak okey -otak. uh, okay, kalau nanti jangan okay. kari ayam Kalau hari Banyaklah. yang biasa yang Wabi relax you biasa buat apa Saya ada cucu Saya banyak uh, gunakan masa saya bersama dengan cucu saya Okey, jadi dia punya mood kau lah dulu sebelum ada cucu lain ni eh? Sebelum ada cucu dengan anak saya. Okey. Dengan isteri saya. Dengan kawan saya. Tapi sejak ada cucu saya dia sudah jadi prioriti. Sampai orang lain semua cemburu. Tengok habis senyum dah lain bila sebab cucu ni. <tuh> sebab dia comel. Dia kecil lagi two years and ten months. Tak sampai tiga lagi. Tapi pandai menyanyi, pandai menari, pandai sebut, pandai Mandarin, pandai Inggeris. Pandai. Pandai alfabet, pandai shapes, warna, semua pandai. Eh, Baby, Baby pun kena ajar di Bahasa Melayu tau. Sebab you sangat Belasa, pasti bahasa dalam bahasa Melayu Bahasa nanti, Melayu. Nanti, nanti, dulu. Ha. <laughs> uh, I think next year dia akan pergi sekolah. Ha, Melayu akan start. Okey. Apa menarik... Saya akan hantar, uh, bapak dia akan hantar dia ke itu tadika yang ada Melayu, ada Cina, ada Inggeris. Okay. Kalau boleh, ada Tamil. Susah mencari cari uh, Tamil. Okay. Apa menariknya, uh, tadi Babi sebut kerjaya politik kan? Kerjaya politician. Kerjaya politician. Career, eh? itu politician yang mencari makan. Okey. Banyak berkandung pada itu itu elaun MP ataupun aden ataupun senator. Okey, kita, okay, kita letak tepi. Tak boleh career politician. Okey, kita tak tepi. Tak mau turun banyak. Okay. Ha, walaupun tidak berprestasi mau mau sangaja saja. Berbenggal-benggal. Ah, ha, teruklah tu. Okey, so itu kita letak tepi. Jadi apa pandangan YB? Menariknya politik di mata YB. Suka tak suka. Hmm orang politik dia akan menguasai segala aspek. Sampai harga petrol pun orang politik yang menentukan. Sampai telur cukup ke tak cukup pun orang politik yang menentukan. Bukan petani. Sampai uh, ekonomi dia orang pegang, kita punya kebebasan pun dia kadang-kadang dia orang menyekat. Macam saya disekat dalam parti saya sendiri. Orang politiklah yang menyekat kebebasan bersuara saya, betul tak? Jadi suka tak suka, politik orang politik menentukan masa depan setiap negara, setiap setiap negeri menentukan uh, masa depan dunia orang politik. Tapi malangnya bukan semua orang politik adalah yang berakhlak tinggi. Permorat tinggi ataupun cerdik pandai bukan malangnya banyak pembode, penyamun, penipu, perompak masuk politik. Ada yang tak sampai itulah tapi dia kerja politician lah dia macam cari makan saja lah suruh dia mempertahankan uh, forest lah. Tak minat, suruh dia buat uh, mempertahankan sungai, tak minat, suruh dia pergi buat demo, oh nanti kena tangkap polis, jangan pergi. Kita banyak politis macam tu, semua parti ada. Hmm. Okay, so, I... so, uh. we hope the good people, people with calibre orang yang ada keupayaan, orang yang cerita pandai. Jangan semua pergi sekolah, jangan semua pergi universiti, semua pergi buat bisnes. Semua pergi church, pergi tokong. Tingkat sikitlah, ada yang masuk politik juga. Supaya dalam politik pun ada orang yang cerdik pandai, pun ada orang yang bermora, ada berakrab tinggi. Kalau semua yang first class punya orang, dia semua pergi uh, bidang yang lain, semua stay away from politics Sampai bila politik pun Arena politik pun Macam sekarang juga Saya bagi contoh Malaysia Kita sangat-sangat kaya dalam Sumber Semula jadi Sumber asli Kalau berbanding dengan Singapura hmm. Ini orang tak suka dengar lah. Tapi Singapura apa ada Apa ada Tak ada tapi politiknya stabil, pimpinannya berjiwa rakyat. Akhirnya satu Sing dollar tukar Malaysian ringgit 3.2. Very soon it become 3.3, 3.4. Ha. Negara yang banyak sumpah jadi miskin. Negara yang tak ada sumpah jadi kaya ini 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 kesilapan siapa? Ini kesilapan orang yang cerdik pandai, orang yang berakhlak, orang yang bermoral tak masuk politik, tak jadi pemimpin besar, tak jadi pemimpin negara. jangan salahkan siapa-siapa. Kalau semua orang yang cerdik pandai, semua stay away from politik, susahlah negara itu. Tapi tak ke mereka awal-awal sekat lebih tak dimasuk. Ini kursi dia, ini kursi dia. Ah, you have asked a very important question. Tadi saya kita kata, bila ada pilihan raya, dia merupakan satu peluang untuk rakyat memilih kerajaan baru, memilih pemimpin yang baru. Tetapi, pemilihan calon itu, rakyat tak ada kuasa. Betul tak? Betul. Kuasa semua dalam tangan pemimpin besar. Betul. Dalam tangan Zahid. Dia tak suka orang Zabri dipancung semua. Dia tak suka KJ dihantar kepada satu kawasan yang bahaya. Nampak sangat. Ha? Pemimpin besar dalam DAP. Kerusi selamat semua semua dia bekal. Kerusi yang susah bagi orang lain bagi bagi orang baru. Macam tu. Ha? Sampai bila pun rakyat macam tak ada kuasa. Cara yang lebih baik ialah setiap parti Setiap parti ada satu mekanisme, hanya calon yang betul-betul cerita pandai, ber, berjiwa rakyat, ada kaliber, berkeupayaan dipilih. Bukan pilih kasih, bukan pilih nepotisme, bukan pilih anak sendiri, kawan sendiri, orang yang ikut cakap kita, orang yang berbeza pandangan, panjang semua. Tapi what is happening now macam itulah. It is happening now. But this needs changes. I pun tak tahu bila boleh change lah. Okay, baby. Apa yang baby nak sampaikan kepada calon-calon bertanding, baby? Saya ucapkan syabas, good luck kepada semua calon. Uh, dan bila dipilih nanti, uh, kena berkhidmat untuk rakyat. Kalau masih belum berjiwa rakyat, kena ada berjiwa rakyat. Jangan pentingkan sangat itu jawatan ataupun dengan kuasa ada tapi tak tahu gunakan kuasa itu untuk memberi perkhidmatan yang baik kepada rakyat. Ada orang yang jadi pemimpin pesal, ada kuasa dalam tangan tetapi tidak digunakan untuk membawa manfaat kepada rakyat. Itu satu satu benda yang tak betul, tak sihatlah. So I saya harap rakyat pun pilih hanya uh, calon yang ada kualiti. Bukan perfect, tapi kena ada kualiti yang yang yang, yang tertentu lah. Orang yang langsung tak tahu cakap kerana papaknya orang besar itu jangan pilih. Ataupun uh, pilih dia kerana dia cantik. Ataupun pilih dia kerana dia handsome. Ataupun pilih dia kerana kerana dia dia biar kawan itu jangan pilih orang yang you rasa dia boleh berhima untuk orang tempatan situ sekurang-kurangnya kalau boleh pilih calon yang boleh memberi perhimpunan kepada seluruh negara bukan tempatan saja kalau susah sangat dua, tiga, lima ataupun siapa calon dia tak suka, apa pilihan dia ada, dia ada YB? Macam ni. Kerana sistem politik kita, parti yang dapat banyak kebanyakan kerusi, dia akan jadi kerajaan. Dia akan dan di antaranya akan dipilih sebagai Perdana Menteri. So sekarang, saya faham. Tak ada satu parti yang rasa sempurna. Okey, semua parti yang ada uh, kebaikan keburukan ataupun advantage disadvantage uh, ada ada yang hebat, ada yang kurang hebat. Itu kita kena terima. Jadi, pilihlah parti yang you, kita nampak boleh membawa perubahan kepada negara ini. Pilihlah gabungan politik yang you rasa boleh diharap. Bagi saya, harapan bersama pakatan harapan. Bagi saya, itu cadangan saya. Saya tak boleh paksa siapa-siapa ikut. Janganlah sekali-sekali bila uh, koalisi ataupun gabungan politik yang ada rekod rasuah ataupun uh, dia asyik katakan agama saja. Selain agama, tak ada benda lain jangan pilih parti ataupun gabungan yang yang pentingkan pentingkan uh, kepentingan sendiri saja. I'm very general lah. I cannot be very specific lah. Huh? Pilihlah pandai-pandai. Tapi jangan sampai tak mau pilih. Jangan undi, bersih mau mengundi. Jangan sampai kecewa sampai tak mau mengundi. Kalau awak tak mau mengundi, orang lain akan memilih kerajaan bagi PHU. Orang lain akan memilih Perdana Menteri bagi PHU. Kalau you tak mau mengundi. Betul tak? Betul. Must vote. Must come to vote. Kena belajar itu lagu. Marilah mari pergi mengundi. How tu sih? Kewajiban kepada negara marilah mari pergi mengundi. Inilah kewajiban kepada negara. Atau. Terima kasih, Habib. Banyak isu yang apa banyak, ditanyakan dan dijawab dengan jelas, Habib. Secara ikhlas. Terima kasih banyak. Dan dengan kata-kata penjelasan yang cukup jelas daripada YB Ronilio, sekian sahaja daripada saya di Kursi Panas. Selamat malam. Sekian lama yang kau hidup seorang diri, ku ingin membalut luka hatimu. Widuri, elok bagai rembulan, oh sayang Widuri. Indah bagai lukisan Oh my love Widuri Bukalah pintu hati Untukku ada suara Widuri Ku akan menyayangi